dekat kesucian akhir terlaksana. Semula sering bersandi menjadi raja seorang. Hai, assalamualaikum. Sekejap ya, saya nak share dekat page saya dahulu. Okay, hai Nur Surani Jalil. Hai Ajak Arya, assalamualaikum salam. Terima kasih, tolong share. Okay, terima kasih banyak-banyak. Sekejap. Okay, sekejap. Dan memang nak share banyak sikit group. Okay, sekejap. Bila. Okay, hari ni kita nak buat look makeup ni. Apa tu nama dia? Makeup Malam Berinai. Okay, kita buat look makeup Malam Berinai. Hai semua, assalamualaikum. Terima kasih pada yang sudi masuk, pada yang sudi share. Terima kasih. Okay, jomlah. Sekejap. Buat-buat kejap. Meh. Kejap, dia nak share dulu ha. Okay, dah boleh lah. Dapat lah sikit viewers pun. Okay dah. Okay, hari ni kita pakai baju kita warna lace. Okay, baju lace kita memang lawa gila. Okay, so sebelum kita nak start makeup, kita nak prep dulu bibir kita ni. Okay, kejap. Allah. Prep dulu bibir kita ni, bagi bibir kita ni nampak elok lawa sebelum nak start makeup. Okay. Hai Zuria Solihin. Kejap ya. Haa, nak pin jap kat sini. Okay, dan share. Okay, terima kasih. Okay, dah jom doreh. Kita nak make up dah. Dah pukul berapa dah? 9 dah. Okay, janji nak make up lope asal. Okay, so hari ni kita nak pakai house punya apa ni? Apa tu nama? Lip treatment. Lip gloss. Macam tu, okay? Okay, kita pakai treatment lips. Okay, ini adalah lip gloss. Memang bagus gila lip gloss ni. Dia kalau colour asal, kalau putih. Tapi dah singgah kat bibir dia, dia berubah lah. Dah yang putih tu memang tawih berubah. Kan, dia tukar tawih colour tu. Okay. So, pada korang yang nak dapatkan treatment lip gloss daripada agent-agent dia, korang boleh PM direct agent dia, okay? Hai, Kasim Alan. Alam. Okay, kejap. Apa yang begitu. Ke anak cucu. Okay, dan so benda pertama sekali dan gue adalah macam biasalah Dan akan pakai Hydropore Cream Skin Toner ni. Okay, ni memang bagus gila. So, dia akan, apa orang panggil, dia akan mengecilkan korang punya liang-liang pori. Dia akan membersihkan liang-liang pori korang jauh gila ke dalam. Dan yang paling best sekali, dia memang bau dia wangi dan dia akan buat korang punya skin rasa moisturize. Gitu. Okay, dia rasa macam lembap. Macam tu. So, kalau korang ada masalah skin yang macam, apa tu? Skin korang yang tersumbat ke ataupun ada masalah paru-paru jerawat tu, ya Allah, tolonglah, okay? Pakailah Hydropore Cream Skin Toner ni, okay? Hai, assalamualaikum semua. Okay, so kita buat macam ni. Okay, blend sikit macam ni.
Aku lalat ni aku tak tahulah kenapa dia ada dalam ni. Kan. Okay. Waalaikumsalam. Main KZ. Okay. Baik macam ni. Berasakan sikit. Okay. Gitu. Okay. Hydropore Cream Skin Toner ni. Kalau korang nak, korang dapat dengan House Cosmetic. Okay. Dia bagus sebab dia boleh menanggalkan daki-daki yang masih ada dekat muka kita. Dan yang paling penting, daki-daki yang paling dogel pun dia boleh buang juga. Okay. Dengan syarat kau kena sontar dia botol-botol. Okay. Dia tak boleh kau sapu ala kadar je kan. Kalau ala kadar je maknanya tak tertanggal lah kau punya. Apa? Kau punya keladak-keladak kat muka tu. Okay. Alright. Jadi bila dah habis buat macam tu. Next. Next masa untuk. Kejap korang nak put. Nak. Bau kena muka then. Okay. Next adalah untuk kita nak kena pakai serum. So dan memang tak ada masalah jerawat dah. Alhamdulillah jerawat dan memang dah hilang dah. Berkat daripada penggunaan set jerawat daripada House Cosmetic. So set jerawat House Cosmetic ni aku perhati jelalat ni. Kadang aku tampar je kan. Okay, ini adalah set House jerawat. Okay, zero jerawat. So dia ada Super Intense Acne Serum. Lepas tu dia ada Super Potent AHA BHA. Dan kita ada yang ni Super Intense. So tiga ni adalah set jerawat. Ya Allah, kau nampak tak lalat tu? Okay, ini adalah set zero jerawat. So memang dah okay gila dah. So dan tak nak lagi dah pakai sebab jerawat dan dah tak ada. Jadi dan dah tak pakai tu. So dan akan fokus nak pakai calendula. Okay, calendula ni bagus untuk kulit yang berjeragat. Dan bagus juga untuk kulit yang berminyak ataupun kulit-kulit yang bermasalah lah. Okay, korang boleh pakai. Hai, Suryani Ani. Hai, Assalamualaikum. So, gitu. Dan pakai sikit. Eh, akulah benda ni aku geram betul lah. Lalat lintang pukang berlari larau kat dalam bilik seekor ni. Tak tahulah rasanya dia macam apa? Dia macam tersosek kat dalam ni. Okay. Dan pakai dulu. Okay, so bila dah habis kita pakai. Now masa untuk kita nak pakai ni. Calendula Beauty Oil. Okay. Calendula Beauty Oil daripada House Cosmetic. So yang ni memang bagus gila korang pakai dekat skin. Sebab dia membantu untuk mencegah penuaan dekat skin korang. Tak nampak amoy lalat tu. Nampak amoy je. Aduh ni. Aku menyerah betul tengok lalat ni. Aduh, dia kulukilik depan mata dia. Dia jadi macam tak selesa pula tengok muka dia. Okay, malam ni kita nak buat tema malam berinai. So, pada yang masuk, siapa yang nak buat malam berinai tu, kau make up macam Dan buat ni je, okay? Saya make up tebal-tebal, still lagi pakai foundation tapi tak payah tebal-tebal. So, hari ni kita nak pakai yang ni, House Cosmetic punya. Dekat dalam ni ada extract calendula. So, bagusnya calendula ni sebenarnya kalau kau nak tahu. Dia memang bagus, sangat-sangat tinggi dengan kandungan antioksidan. Okay, membantu untuk masalah korang punya parut-parut. Kalau ada parut-parut yang kehitam-hitaman, korang ada parut-parut yang kalau coklat-coklat yang korang nak buang. Satu lagi, kalau korang ada masalah ada sunburn, bagus pakai calendula oil ni, okay? Calendula oil ni memang orang kata oil yang paling laku gila dekat pasaran sekarang. Jangan takut, walaupun kulit berminyak, korang boleh. Kalau kau cerita pasal kulit berminyak, dah aku sendiri pun kulit berminyak. Tapi kenapa dan boleh pakai? Sebab dan percaya yang minyak ni sebenarnya dia boleh awet mudahkan skin kita dan membantu untuk menegangkan kulit, okay? So, kalau korang tak percaya, korang pakailah hari-hari, okay? Tapi ingat, bergantung kepada minyak yang kau pakai. Jangan pakai minyak yang bukan-bukan, okay? Kalau macam Dan, Dan memang suka calendula oil, lavender oil, rose oil, argan oil. Tu semua bagus, okay? Oil-oil yang dia sebutkan itu. Semua tu memang terbaik, memang bagus gila dekat skin kita. So, apa yang best sekali, dia boleh buatkan skin korang tegang. Tak ada langsung parut-parut, bukan parut. Tak ada langsung ringka-ringka semua tu memang tak ada, okay? Dia memang nice gila. So, tak percaya, kau boleh try lah. Pakai kejap lagi, okay? Sekejap nak tarik. Okay, so macam ni. Harga dia, kalau tak silap, yang ni RM69 ke RM65 macam tu. Okay, ikut korang nak yang mana. Okay, dan so, bila dah minum air. Nampak? Lalat tu. Okay, so. Okay, so, dah dah pakai dah. Minyak dekat muka. Sekarang masa untuk dia nak pakai pula kita punya. Nampak? Biasa betul lah lalat ni. Aku terajang sekejap lagi kan. Okay. So, masa untuk kita nak pakai moisturizer. Tapi sebelum nak pakai moisturizer, bagi dulu
orang kata kita punya moisturizer ni bukan. Kita punya minyak ni tadi ni absorb dekat dalam kulit kita dulu, okay? Yes. So, malam ni tema kita adalah tema malam berinai. So, pada korang yang... Ish, aku lah geram betul lah dia. Tapi dia slow je. Aku yang slow lagi daripada dia. Okay. Siapa yang nak buat tema malam berinai, tengoklah Dan buat ni, okay? Confirm kau takkan menyesal. Yang paling best, confirm kau akan berterima kasih kat Dan. Sebab produk House Cosmetic membantu untuk makeup kau bertahan lebih lama lah. Okay, kalau pakai produk lain, tak tahulah tahan ke tidak, adik. Ini Dan boleh janjikan untuk yang House Cosmetic punya lah, okay? Alright, so dah settle kita buat macam ni. Tahu kita nak pakai moisturizer, okay? Kalau nak tahu, House Cosmetic dia ada dua jenis moisturizer. Satu gel moisturizer, brightening gel moisturizer. Satu lagi kita ada brightening cream moisturizer. Dia ada campuran ekstrak alga dan juga blood orange. Di mana dia memang tinggi gila dengan kandungan, apa ni, anti penuaan. Okay, so kalau kulit korang tu memang jenis yang dah orang kata dah makan usia, jangan takut, okay? House Cosmetic ada penyelesaian dia. Senang saja, kau boleh pakai dia punya moisturizer ni setiap hari. Satu hari boleh pakai 2-3 kali, tak ada masalah. So yang ni adalah gel moisturizer, yang ni adalah cream moisturizer, nampak? Yang ni dia lebih transparent, yang ni dia lebih putih. So dia nampak sikit warna dia, macam ni kan? So dia nampak sikit warna dia. Okay, so ikut korang nak pakai yang mana. Macam Dan prefer untuk pakai gel moisturizer nak dibandingkan dengan cream moisturizer. Sebab kulit Dan berminyak, berpeluh dan juga kulit Dan memang orang kata combination. So Dan pilih untuk pakai gel moisturizer daripada House Cosmetic gel. Dia memang terbaik lah korang. Tinggi gila dengan kandungan air. Okay, dia bagus dan tinggi dengan kandungan alga. Alga ni import daripada France. Kalau kau tengok produk dekat Malaysia, tak ada lagi yang guna alga kan. Hanya House Cosmetic je, betul? Gaduh dengan lalat. Ya, mau? Yelah, menyigap pula aku lalat ni. Ha, ada lagi. Dia datang lagi. Okay. Macam tu. Kita clean up kan kita punya skin. Nampak tak? Okay, clean. Macam tu. Apa yang bestnya pasal moisturizer dia ni, bila korang pakai, dia memang cepat absorb. Bau dia pun sedap. Okay, lepas tu kan korang punya skin akan dapat didapati lebih lembab. Lepas tu makeup korang susah gila nak pecah. Disebabkan kulit kau dah cukup hydration. Kulit, capek kau cakap muay, terhibur deh. Hi, and Bella Abdul Bella. Kan? Dan bukan tau, kalau lambat cakap Dan rasa macam Dan ni tak bertenaga. Kau tu tak? Bila Dan cakap laju ni, adalah sikit sebab yang kenapa kan? Barulah rasa yang kita ni bercakap. Macam tu, faham tak maksud Dan? Okay. So, tarik belakang sikit. Dah habis dah kita letak moisturizer. Bagi dulu moisturizer ni absorb dekat dalam Dan punya skin. Okay, lepas tu Dan terus nak apply Dan punya primer. Okay. Alhamdulillah. Ya, dia kena cakap dongeng. Tak cakap dongeng je lagi kan aku terlupa apa aku nak burak kan. Okay, macam tu. Si air mawar. Okay, dah jom kita nak pakai primer dulu. Primer ni wajib pakai sebelum makeup. Okay, ni Dan bagi tahu depan-depan lah, okay? Benda yang memang orang kata basic yang kau kena ada adalah primer. Sebelum nak start makeup, ikut korang lah nak pakai primer jenis apa. Tetapi, kalau boleh cari primer yang betul-betul boleh kawal minyak dekat wajah dan membantu untuk orang kata mencerahkan sedikit wajah anda. Okay, itu memang fungsi primer lah. Dia bukan hanya menahankan makeup korang je. Apa benda ni? Okay, dia bukan buatkan makeup korang bertahan. Malahan dia boleh upkan tone skin korang lah. Okay, macam Dan pakai sekarang ni. Macam tu je lah. Okay. Yalah, gaduh dengan lalat. Nyampah pula Dan tengok lalat ni. Okay, pakai primer dulu. Primer dia bagus sebab primer dia boleh kawal minyak-minyak yang berlebihan dekat muka kan. Ada yang primer yang boleh tutup kita punya pores. Macam tu. Bukan tutup lah. Dia boleh apa? Dia boleh simenkan kita punya pores. Ha, kau nampak tu? Kau nampak ke tak lalat tu lalu? Aku menyirap betul lah lalat ni. Ditepungilah tawar, hai beras kunyit. Okay, hari ni kita tak ada heboh pun lah. Dek nak konsil-konsil. Wih, lalat wih. Ha, begitu.
Okay. So, dah settle. Jom kita buat koning, Towi. Lepas buat koning dan memang Towi nak ni je. Okay, Towi kita nak pakai pondesen. Aku rimas lah tengok lalat ni. Oh, ya Allah. Kan lagi cakap, kan lagi dia merayau-rayau. Tersinun, tersinun, tersini. Semak betul. Tak tahu mana datanglah dia ni. Okay, so kejap dia nak buat koning dulu. So ni koning dia nak, apa ni nama dia? Okay, buat macam ni. Ha, sikit dulu koning. Hai, Tini Muain. Okay, kening ni sikit dulu. Nampak tu lalai tu? Nampak tak? Bergaduh aku dalam lah kali ni pasal lalat. Yalah, nak buat kojo tak dapat. Lalat botol. Okay, lepas tu boleh kita conceal. Hai, Nick Alina. Okay. Ah, lepas tu kita tekapkan ni. Okay, macam tu. Tokapkan kita punya koning ni. So, bila dah tokapkan, baru kau conceal koning kau. Okay, baru concealkan koning awak. Yo, walaupun malam berinai, kau nak nampak lawa sebab takut kau ada buat photoshoot kau kan? Bukan tahu pun. Okay, kita buat ringan-ringan sahaja. Mana lalat ni? Kalau nak basic punya makeup, ada berapa ama kalau nak simple je house cosmetic? Kalau nak basic makeup ada berapa? Tak faham maksudnya? House cosmetic dia ada semua. Kalau nak basic makeup, kalau house cosmetic dia punya cosmetic hanya ada lip matte. Lepas tu dia ada foundation dan dia ada compact powder. Tu tiga je. Kalau nak basic, kena ada blusher. Kena ada mascara. Ah, macam tu. Maksud Dan apa nak beli? Oh. Kalau basic makeup eh. Macam Dan dah cakap tadilah. House cosmetic dia, kosmetik dia tak banyak. Dia lebih banyak kepada skincare. Tapi kalau basic makeup nak beli, memang kena buat. At least kena ada primer. Lepas tu, kena ada loose powder. Lepas tu, kena ada blusher. Mascara, foundation dengan lip matte. Tu saja. Okay. Okay, macam tu. Okay, kongsi koning. Tiga tu berapa amoy? Compact powder dia RM89. Dia punya foundation RM53. Dia punya lip matte. Tengoklah. Lip matte apa yang kau nak? Kalau yang kecil tu RM43. Kalau yang velvet matte lipstick RM79 eh. RM79. Tu dua je harga ada. Cuba kau kira. Jangan suruh Dan kira Dan tengah makeup ni. Tak pun awak boleh PM agent-agent house cosmetic. Okay. Okay, macam tu. Kejap korang. Okay, so kita buat macam tu. Tiga tu berapa amoy? Ha, nanti awak PM agent dia sayang.
Okey, dah. So, lepas tu kita blend. Hui, ya Allah, kelabu asap mata dan weh. Okey, buat macam ni, blend. Okey, blend dulu. Okey, macam tu eh. Kita punya kuning. Okey, dah. So, bila dah siap bahagian kuning ni. Okay, so sekarang masuk kita nak buat foundation. Nak pakai foundation. Foundation malam ni memang dia nak pakai daripada House Cosmetic. So, dia nak pakai kod light. Light LW2. Light Warm 2. Okay, pakai tak payah banyak. Pakai sikit saja. Lepas tu kau blend. Kau tengoklah. Oi, lalat! Oh. Eh, aku menyirap betul lah lalat ni. Dia boleh bangun lagi daripada ketampar dengan Dan. Macam mana tak nak bagi bedak bercapuk bila berpeluh? Tak nak bagi bedak bercapuk bila berpeluh eh. Sebab berpeluh ni semestinya. Okay, semestinya akan bercapuk. Even kalau kau tengok makeup-makeup artis tu pun, dia makeup artis tu, kalau artis tu berpeluh, still lagi bercapuk. Okay, tapi kalau tak nak dia nampak ketara, bercapuk tu confirm sayang. Jangan takut. Bercapuk tu akan ada. Tapi kalau tak nak dia nampak ketara, senang saja. Jangan pakai sangat banyak-banyak engkau punya foundation. Okay, kurangkan sedikit aja foundation dekat muka. Dan kurangkan bedak tu. Jangan pakai banyak-banyak. Boleh apply pakai brush. Jangan apply pakai spun. Okay. Apply kalau pakai spun memang confirm bercapuk. Okay, blend eh. Ni kita pakai squishy sponge daripada House Cosmetic. Okay, buat ringan-ringan saja makeup kita. Okay, macam tu eh. Begitu. Alangkah indah. Okay, so kita duk blend-blend-blend macam ni. Begitu. Okay, nampak tak bila korang blend apa jadi? Okay, dia nampak lebih ringan. Tak nampak sangat tebal dekat korang punya skin. So, korang tak payah nak pakai concealer. Tak payah nak pakai apa, foundation, apa ni? Apa, shading, semua tu tak payah. Macam tu. So, bila dah pakai macam ni, kita terus boleh pakai loose powder. Okay, terus boleh pakai loose powder dah. So, ambil loose powder. Just tap it je macam ni. Ini memang makeup paling simple lah dan buat untuk korang. Okay. Yang siapa tadi yang tanya pasal House Cosmetic kalau simple punya macam mana? Ni kita nak tunjuk jap. Okay. Pakai dulu loose powder sikit. Lepas tu kita akan tap it dengan compact. Apa? Matte Velvet Compact Powder. Loose powder ni penting sebenarnya eh. Time nak makeup. Okay. Paling penting adalah loose powder. Bukannya compact powder sebenarnya. Kalau korang nak tahu. Okay. Kita lagi prefer kalau korang suka sangat pakai loose powder. Nak dibandingkan dengan compact powder. Tapi compact powder ni dia punya kebagusan dia. Dia memang one of daripada ada teknologi yang boleh kawal peluh. Kalau peluh kau meleleh macam tu. Dia akan turun je, dia tak melekat dan dia tak akan capuk kan. Itulah kehebatan compact powder. Dan one of dia, compact powder daripada House Cosmetic. Okay, dia memang bagus gila.
Okay, dia memang ada satu teknologi ataupun satu sistem yang boleh berbantu untuk buat makeup korang lebih, orang kata stay, kalau kau menangis kau, kalau kau melalak kau, kalau kau berpoloh kau, tengah berkobun kau kan, tengah mengumpet hal orang kau kan, kau tak perasan, tiba-tiba kau berpoloh pula, kan, jangan takut, okay, bedak house cosmetic ni dia boleh, dia macam waterproof, dia macam kalis air, kalis peluh, okay, so, settle dah kita pakai bedak dia. Bedak dia memang padu, kalau nak beli boleh order dengan agent-agent dia, RM89 sahaja. Okay. So, now masa untuk kita nak buat shading sikit. Shading still kena buat macam mana sekalipun. Okay. Akulah menyampah betul. Okay, kejap. Begitu. Okay, shading buat sikit. Geram aku menengoknya. Lalat bongok ni. Dia nak keluar kot tu. Tak dapat-dapat keluar kat eh. Okay, so dah habis buat macam tu. Kita buat hidung pula. Okay, buat hidung pula. Okay, buat hidung. Nampak tak lalat tu? Biadab dia depan ni. Hai, Nur Syuhada. Hai, Ezra Anga. Jangan lupa share ya, Ezra Anga. Anga datang apa ni je ke? Promote je ke? Tak nak share ke? Okay, buat macam ni. Okay, ni kita tengah buat teknik shading. Okay, teknik shading. Hai, cikmu dah sampai amoy. Hai, cikmu. Okay dah, lepas tu kita nak buat apa? Then nak buat conning kejap, nak pakai tu je. Nak pakai apa tu? Nak lukis saja. Macam tu. Okay, macam tu eh. Okay, lalat nak belajar makeup. Sibuklah lalat ni weh, betul sumpah. Semak aku. Pada tadi masalah itu. Okay, macam tu. Begitu. Okay. Tu brand apa, Moy? Lukis kening. WhatsApp saya, ya. WhatsApp pula. Boleh PM tepi ya kalau nak tahu brand apa. Okay, dan nampak tu lalat. Ini bukan lalat ni. Ini langau. Lah hangau betul.
Okey dah. Jom Dan nak pakai eyeshadow. So marilah kita buat eyeshadow. Menyampah tengok lalat ni mengacau je tak habis-habis. Okey macam tu. Sekejap. Kamu yang hari ni ada lajar baju ke? Ada, ada, ada. 10 eh, pukul 10. 10 lebih lah, lebih sikit. 10 setengah ke. Okay, pakai dulu color-color macam ni. Asalah lalat ni, aku dah mandi tau sebelum live tadi. Okay. So, kita blend-blend macam ni. Blend, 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 blend. Selamat pengantin baru semoga. Okay, buat macam tu. Tak tahulah minggu ni Dan ada make up ke tak. Dapat job make up dekat Syak Alam. Sabar kak, sabar. Tak boleh sabar lah. Aku berangin betul tengok lalat ni. Banyak kulu kilir dia. Nak kau batal. Mandi dah, mandi. Ada apa dalam bilik ni? Puan Dan bersabar. Nampak tu dia merayap lagi dalam ni. Aku nak buat pun tak tahu lalat ni. Aku berhati dia kulu kilir, kulu kilir, kulu kilir. Ha macam tu. Okay. Ah, dah. Tengok eh. Haa, dah lepas. Anjing tu. Dah, dah dapat tangkap dah. Lepas balik. Biarlah dia. Pada aku punya carut banyak kali kan. Tapi Allah serang beri zandi. Begitu. Ramai nak tengok Amir kahwin kan? Nantilah eh, korang doa-doa kan. Manalah tahu ada jodoh kan? Ramai eh. Semalam lah kami pakai lens apa? Nani Kish. Semalam Nani Kish. Good natural brown. Okay macam tu. Hai, cantik betul. Walaupun mak berinai je. Kemain make up. Okay macam tu. Hati dengan kesyukuran. Tabah hidup baru. Tada! Sudah siap! Hanyo, hasanyo! Kejap! Ha, gitu.
Okay, tak ada pakai bulu mata semua, tak ada malam ni. Sebab kita nak nampak lebih natural, jadi kita tak pakai gam-gam bulu mata, apa? Tak pakai bulu mata semua tu tak pakai. Okay, lepas tu kita terus je kepit bulu mata. Tak payah pakai eyeliner apa, eyeliner pula. Eyeliner pakai sikit je. Buat nipis-nipis je. Macam tu eh, sekejap. Oh, begitu. Nampak? Aman. Okay, kita buat eyeliner. Buat memang paling nipis yang kau boleh buat. Macam tu. Okay, nipis je. Ha, begitu. Kak Moy, hai. Best kan korang kalau boleh jadi orang-orang kenamaan ni. Ah, boleh rentan negeri begitu saja. Apalah daya, kita hanyalah rakyat marhain. Ha, okey, jadi terpaksalah. Orang kata akur. Kan lagi-lagi kalau tak dapat balik raya, aduh, lagilah terpaksa akur orang cakap. Paling perlu. Jomlah jadi jutawan cepat-cepat. Okey. Mana tahu korang senang nak rentas negeri kalau korang jadi jutawan. Kan? Sebab musim-musim COVID ni korang faham je lah, dek. Tak ada duit tak boleh nak rentas negeri, sayang. Okay, buat macam ni. Okay, kepit bulu mata kau. Biar sampai tercabut pun tak apa. Okay, kepit bulu mata korang. Nampak tak? Bila dah kepit bulu mata tu. Ih, aku lalat ni kau. Bila dah kepit bulu mata tu, tolonglah pakai maskara. Jangan dah kepit bulu mata kau, biarkan bulu mata kau tak ada maskara. Okay, macam tu ya. Ha, gitu. Na, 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 na. Okay. Okay, begitu. Tak ada siapa nak komen ke? Korang nak dan marah macam Marin ke? Tak nak langsung sharing pasal produk. Masing-masing senyap 1,000 bahasa. Tak tahu apa kono. Menengok tapi tak share. Tapi tak tahulah kot-kot yang menengok ni dan punya follower kau kan. Ha. Kalau yang menengok ni dan punya follower, terima kasih banyak-banyak ya. Ah, begitu. Hoi lalat ni. Hoi.
Nyampah. Oke, macam tu. Cantik Amoy, terima kasih. Okey, dah habis. Jom kita nak pakai blusher. Okey, nak settle dah. Sebab masing-masing sonyap, ya kan? Macam tak ada langsung nak berbual tu. Tak ada. Ha, tak ada lah nak menanya pasal produk ko, nak buat sharing ko. Thank you Ika Rosli. Thank you banyak-banyak ya awak. Tak adalah sayang, biasa-biasa je. Okey, kejap eh. Tengah aku shoot, tengok kau makeup ma, ya Allah. Okay, buat macam tu. Okay, dah settle yang ni. Ambil colour pinky-pinky sikit. Tak kat depan. Okay. Okay, kita dah nak habis dah. Terpegun kejap tengok Kak Mui makeup. Eh, kenapa nak terpegun? Yes, rendes, dipilis. Haa, dipilis. Okay, dah nak siap. Oh, dah nak siap. Okay, hari ni kita dah pakai Matte Velvet Lipstick daripada House Cosmetic. Tengok makeup malam beginai kita. Vogue tak Vogue? Ha, Vogue the Bus. Tak boleh move on lagu kahwin Amoy ke? Gitu. Okay, dah. Kita ambil sikit highlighter. Ah, gitu. Duk bersanding. Menjelek. Hai beras kunyit ditabur. Tak boleh bubuh lagu kahwin nama eh. Itulah pasal. Okay, dah siap. Okay, macam tu je. Okay, kejap tau. Okay, kita nak ambil yang ni. Dia macam tak center lah. Sebab ni anak tudung ni. Okay. So, dia nak ambil Burness Beauty Elixir daripada House Cosmetic. So, kat mana nak letak? Kita sembur kat muka, dek. Okay, sembur kat muka. So, gitu.
Okay, sembur kat muka macam ni. Lepas tu jom kita nak pakai. Haa, tak boleh move on lagu kahwin nama ikan. Sekejap eh korang. Kalau baik macam tu boleh tak? Dia kodok-kodok lah baik macam tu. Haa, gitu. Okay, kita nak pakai Matte Velvet Lipstick. So macam nak pakai colour orange. Colour ni lawa kan? Okay, kita pakai colour ni lah. Oh, bau dia memang sedap gila korang. Macam edik tau. Macam sedap gila bau dia. Okay. Okay, kejap. Na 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 ke anak cu. Kan nikah? Ni dia pakai kod Poppy eh. Yang ni harga dia RM79. Gitu. Okay. Waktu macam gitu pun dah cantik kat Moy. Ya, ya, baik. Okay, done. Oh, katakan ke anak cucu. Spray benda tu best sangat, bau pun wangi. Kami doakan. Okay. Cantiknya Kak Moy. Sebenarnya tak pernah kenal Kak Moy pun. Start follow Kak Moy di masa sampai lah ni. Tak miss tengok Kak Moy. Ya ke Ika Rosli? Terima kasih Ika Rosli sayang. Okay, jom pergi kat Facebook akak kejap lagi eh. Amoy Hazinda Muanagoi. Jom masuk kat situ sayang. Okay, lepas ni tau. Thank you. Sudi follow. Terima kasih banyak-banyak. Sekejap ya. Salam bahagia undangan. Dah nak siap. Okay Kak Moy. Thank you tau sudi follow. Terima kasih banyak-banyak. Apalah lalat ni. Nampak tu? Nampak? Ya Allah. Eh lalat lah. Bukan langau. Okay, ingatkan langau. Okay. Sudahlah siap. Okay. Jom kita nak pergi dekat Facebook. Amoy Hazlinda Muanagori. So, terima kasih pada yang sudi tengok kat sini. So, dah nak live tempat lain pula. Jadi, terima kasih follow House Cosmetics. So, dah siap. Bye semua. Terima kasih tau join live ni. Buka apa. Okay, thank you so much. I love you. Bye semua. Makan nasi minyak. Oh. Okay, bye-bye semua.